Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Daerah kecil Suk bakal mendapat sebuah balai bomba baru yang dijangka siap awal September 2018 dengan kos pembinaan berjumlah 5.5 juta ringgit melalui peruntukan kerajaan pusat. Apabila siap, lebih ramai pegawai bantuan bomba sukarelawan diperlukan di daerah kecil itu. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Joseph Kurup berkata apabila siap hanya 18 pegawai sepenuh masa dan 10 pegawai bomba bantuan bertugas di balai bomba itu nanti. Sehubungan itu katanya pasukan bomba sukarelawan di daerah kecil itu sememangnya diperlukan kerana jumlah keanggotaannya tidak mencukupi memandangkan daerah kecil Suk mempunyai keluasan 82,151 hektar dengan 44,000 penduduk. Rekod juga mencatatkan sebanyak 26 kes kebakaran pada tahun 2015, 23 kes pada tahun 2016 dan 16 kes kebakaran melibatkan kerugian hasil pertanian lebih 3 juta ringgit dalam tempoh Januari hingga Julai tahun ini. Satu bomba yang kita dapat di mana jarak jauh dia ialah uh, kurang lebih 22 kilometer yang berada di Nabawan. Jadi dengan adanya pembinaan ini, pertama sekali saya saya berharap sangat bahwa ia akan memberi peluang pekerjaan kepada sedikit sebanyak penduduk di sini. Tan Sri Kurup yang juga ahli Parlimen Pensiangan berkata demikian dalam sidang media selepas melawat tapak projek balai bomba dan penyelamat daerah kecil Suk di Keningau. Projek pendawaian semula akan dilaksana di rumah pangsa Tanjung Aru yang melibatkan 330 unit rumah daripada 11 buah blok. Projek melibatkan kos RM726,000 itu akan dimulakan dalam tempoh dua minggu lagi dan dijangka siap November ini. Timbalan Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Halimah Muhammad Sadiq berkata, rumah pangsa yang pertama dibina di Sabah itu juga telah berusia 47 tahun dan pendawaian julung kali itu dilakukan bagi memastikan tahap keselamatan para penduduk tidak dikompromi. Projek itu di bawah program penyenggaraan perumahan yang mencakupi 8 skop seperti penyenggaraan sistem sanitari, tangki, naik taraf tangga dan atap rumah. Beliau ditemui media selepas sesi dialog dan lawatan bersama-sama penduduk rumah pangsa Tanjung Aru di Kota Kinabalu. Sementara itu, ahli Parlimen Putatan Datuk Dr Markus Mojigo yang turut serta dalam lawatan ini menyambut baik projek pendawaian semula perumahan tersebut. Beliau turut mencadangkan pembinaan rumah pangsa di kawasan tersebut bagi menempatkan penduduk sembulan yang masih tinggal di penempatan atas air. Kita mau dibangun tetapi dengan syarat penduduk-penduduk ini jangan dipindah ke lain tempat. Saya sudah berbincang, berdialog dengan penduduk-penduduk kampung. Berkerap kali itu kita sudah pun berbincang di Dewan Bendaraya Kota Kinabalu dan minggu yang lepas saya sudah bincang dengan isi Udisi, dia isi UDC inilah syarat saya. Satu. Bagi tanah satu hektar dua ekar setengah untuk dibina, saya cadang LPPB untuk bina rumah pangsa. Jangan kasi siwa beli. Jelasnya cadangan itu bukan sahaja memperbaiki imej kampung berkenaan malah kawasan bandaraya Kota Kinabalu. Legenda Nunuk Ragang memainkan peranan penting dan amat signifikan dalam kehidupan masyarakat Kadazan Dusun moden. Timbalan Ketua Menteri yang juga Huguan Xiao Tan Sri Joseph Pairing Kitingan menyatakan perkara itu ketika berucap merasmikan Hari Moginakan Nunuk Ragang ke-20 dan ulang tahun pertabalan Huguan Xiao ke-2 kali ke-33 di Nunuk Ragang Ranau. Menurutnya, legasi Nunuk Ragang bukan sahaja tentang asal-usul nenek moyang Kadazan Dusun, malah memberi mesej jelas kepada generasi muda bahawa kaum Kadazan Dusun yang mendiami seluruh pelusuk daerah di Sabah adalah dari rumpun yang sama serta mewarisi budaya yang serupa dan amalan adat turun-temurun yang tidak jauh berbeza. Warisan sejarah ini menunjukkan bahawa pemerintahan adat adalah sistem yang tidak digunapakai nenek moyang dalam mentadbir daerah-daerah dan perkampungan kaum Kadazan Dusun. Tan Sri Pairin berkata ketamadunan sistem pemerintahan adat masyarakat Kadazan Dusun turut dihormati dan diiktiraf pemerintahan British sehingga melantik G. C. Wuli menyelidik dan membukukan sistem pemerintahan adat pelbagai etnik suku kaum Kadazan Dusun mengikut daerah yang kini menjadi sebahagian besar daripada rujukan dan dalam perundangan dan pengadilan melalui Mahkamah Anak Negeri. Kerajaan Barisan Nasional yang ditunjani UMNO merupakan kerajaan yang bertanggungjawab kepada rakyat. Ini terbukti dengan dasar kerajaan dari segi pelaksanaan pembangunan dan keberhasilan pembangunan kepada rakyat sama ada di bandar maupun di luar bandar. Ahli Majlis Tertinggi UMNO Datuk Seri Mazir Khalid berkata justru tidak ada sebab kerajaan ini dikatakan gagal dan bankrupt kerana pertumbuhan ekonomi terus menunjukkan prestasi yang baik. Kerajaan yang ada ini kerajaan yang bertanggungjawab kepada rakyat dan uh, tak, tak ada sebab yang nak, di, nak dibuat difitnah oleh pembangkang, uh, pembangkang buat fitnah, pembangkang buat pembohongan ke pelbagai-bagai isu yang semuanya kemudiannya saya yakin rakyat boleh menerima atau menolak apa yang disebut oleh uh, pembangkang itu. Beliau ditemui selepas merasmikan mesyuarat AMNO Bahagian Sempurna di Dewan Masyarakat Sempurna. Sementara itu, pemangku Ketua AMNO Bahagian Sempurna Datuk Seri Nasir Tun Sakaran dalam ucapannya berkata, AMNO Sempurna masih utuh dengan 459 cawangan yang setia kepada parti dan kepimpinan sedia ada. Walaupun bahagian itu pernah berdepan krisis sehingga didakwa terkubur apabila kononnya 350 cawangan keluar parti, perkara itu tidak mematahkan semangat anggota AMNO yang terus berusaha mendekati dan membantu rakyat. Beliau turut meminta anggota AMNO sempurna untuk meningkatkan usaha mendekati dan memberi kefahaman kepada rakyat bahawa pilihan raya umum ke-14 bukan medan menguji atau melepaskan geram, sebaliknya wadah untuk memilih kerajaan berwibawa dan bertanggungjawab kepada rakyat jangan pertikaikan kepimpinan AMNO dan kepimpinan pentadbiran negara. Demikian peringatan ahli Majlis Tertinggi AMNO Datuk Seri Bung Mokhtar Radin kepada ketiga-tiga sahib AMNO Kinabatangan ketika merasmikan mesyuarat serentak perwakilan pergerakan pemuda, wanita dan puteri AMNO Kinabatangan. Tegas Datuk Bung Moktar, ahli dari ketiga-tiga saya perlu mempertahankan parti sekaligus memperkuatkan AMNO dalam menghadapi pilihan raya akan datang. Datuk Bung yang juga ahli Parlimen Kinabatangan berkata, ahli AMNO juga perlu mengelak perlagaan sesama ahli yang boleh mewujudkan perpecahan sesama sendiri yang hanya merugikan parti dan boleh menyebabkan AMNO kalah pada pilihan raya akan datang. Mesyuarat ketiga-tiga sayap berkenaan menetapkan bersama agar calon pada pilihan raya akan datang adalah ahli yang mempunyai ijazah jawatan hakiki dalam UMNO Kinabatangan. Pada masa sama ketiga-tiga sayap berikrar taat setia kepada parti dan pemimpin UMNO selain mengenepikan sebarang agenda yang mempunyai kepentingan peribadi. Seramai 1,087 ahli pemuda wanita dan putri UMNO hadir dalam mesyuarat ini. Sebanyak 12 parlimen di negeri ini terlibat dalam program Baik Pulih Rumah dalam usaha membantu rakyat miskin untuk meningkatkan taraf hidup ekonomi masyarakat terlibat. Parlimen terbabit ialah Kota Marudu, Sandakan, Batu Sapi, Kota Belut, Tuaran, Sepanggar, Beaufort, Ranau, Tenom, Pensiangan, Keningau dan Semporna. Penolong pengarah Seksyen Khas Unit Penyelarasan Pelaksanaan ICU Jabatan Perdana Menteri Muhammad Faiz Abu Bakar berkata bagi Parlimen Sandakan sebanyak 10 buah rumah usang terlibat dalam program berkenaan membabitkan 8 rumah di kampung Simsim -Sim, manakala 2 rumah lagi di Pulau Berhala Sandakan. Turut dibaiki 10 buah rumah dalam Parlimen Batu Sapi dengan kos rm ringgit bagi setiap rumah. Kita menumpukan kepada kawasan Simsim -Sim, -Sim dan Pulau Berhala di mana terdapat penerima-penerima yang layak dipertimbangkan yang berdaftar dalam IKASIH dan juga rumah-rumahnya masih ekonomik lah, ekonomi untuk dibaiki. Beliau ditemui RTM ketika meninjau pembaikan sebuah rumah di Jambatan 11 Kampung Sim Sim Sandakan. Program baik pulih rumah dalam Parlimen Sandakan itu diselaraskan kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom, sementara baik pulih rumah dalam Parlimen Batu Sapi akan diselaraskan Jabatan Hal Ehwal Khas Jasa. Mangsa kebakaran rumah dua tingkat di rumah murah Kepayan, Jalan Bersatu, Kota Kinabalu pada Selasa lepas turut mendapat perhatian daripada Pertubuhan Kebajikan dan Pembangunan Masyarakat Anak Sabah. Bercakap kepada media di lokasi kejadian, presidennya Suhaimi Buang berkata, sebagai sebuah badan bukan kerajaan, pihaknya memberi bantuan berupa makanan asas dan keperluan pakaian kepada mangsa terbabit. Kami sebagai pertubuhan MES, masyarakat anak Sabah yang sentiasa membuat kerja-kerja kebajikan, nah membantu orang yang memerlukan, jadi kami sepakat untuk membuat program membantu meringankan beban mangsa. Sementara itu, Ketua Keluarga Mangsa Johnny Nicol turut menceritakan detik-detik cemas ketika berlaku kebakaran. Itu tempat masak anu itu minyak yang marak. Ma. Itu tutup-tutup, tapi saya tidak dia tutup yang kepala gas tu kan. Sudah mati bah. Tiba-tiba putus putus tuhos. Kali malancit. Nasi pigi atas. Tidak kena saya. Kalau saya kena saya yang marah. Beliau bagaimanapun bersyukur dengan keprihatinan orang ramai dan berharap pihak berkaitan dapat mempercepatkan proses membina semula kediaman mereka. Dalam insiden kebakaran itu, 15 sekeluarga terjejas apabila sebuah rumah dua tingkat separuh kekal dan sebuah kenderaan pacuan empat roda musnah terbakar. Jabatan Hidupan Liar Sandakan komited dalam usaha membanteras aktiviti penjualan telur penyu di daerah berkenaan. Pegawai Hidupan Liar Sandakan Husin Muin berkata pihaknya mempertingkatkan aktiviti penguatkuasaan melibatkan polis di Raja Malaysia PDRM, Pasukan Polis Marin serta Majlis Perbandaran Sandakan. Langkah tersebut penting bagi memastikan kelangsungan spesies hewan dilindungi daripada menjadi mangsa ketamakan pihak tertentu. Berikan kesedaran kepada seluruh masyarakat terutama sekali di kawasan sedangkanlah tentang kesalahan-kesalahan yang ataupun hukuman-hukuman yang akan di, di dihadapi atau apabila memiliki telur penyu ini. Beliau turut mengingatkan orang ramai agar tidak membeli telur penyu kerana ia merupakan satu kesalahan memiliki hasil haiwan yang dilindungi. Husin menyatakan demikian kepada media selepas mempengerusikan mesyuarat perancangan mengenai isu penjualan telur penyu di Sandakan. Johanan Tinju Piala Melayu ke-63 Bandaraya Kota Kinabalu mampu meningkatkan mutu sukan tinju di negeri ini. Ia juga menarik minat lebih ramai belia untuk menyertai bidang sukan itu. Mayor Bandaraya Kota Kinabalu Datuk Yeo Bun Hai menyatakan perkara itu ketika berucap dalam majlis penutupan dan penyampaian hadiah kejohanan tinju Piala Mayor ke-63 Bandaraya Kota Kinabalu di Dewan Serbaguna Damai Kota Kinabalu. Beliau berkata petinju berbakat terutama pemenang kejohanan ini akan mewakili Sabah ke pertandingan tinju Piala Malaysia akan datang dan juga sebagai persediaan bagi Sukan Sabah 2017 pada Disember nanti. Seramai 73 petinju elit berumur 18 hingga 40 tahun dan 7 petinju wanita menyertai kejohanan selama 4 hari berkenaan yang berakhir semalam. Kejohanan anjuran bersama di BKK, Persatuan Tinju Sabah, Majlis Sukan Sabah serta Kementerian Belia dan Sukan Sabah ini turut dihadiri naib Presiden Persatuan Tinju Malaysia merangkap Presiden Persatuan Tinju Sabah Dato' Orlando Harumal. Baik saudara, seterusnya kita ikuti acara-acara yang akan diadakan di sekitar Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 8 pagi ini, bengkel latihan kesihatan wanita diadakan di Kota Kinabalu. Seterusnya, pukul 10 pagi ini akan berlangsung mesyuarat kedua penggal kelima Dewan Undangan Negeri Dun Sabah yang ke-14 di bangunan DUN Sabah Kota Kinabalu. Akhir sekali majlis pelancaran drama bersiri Seputih Cinta Rambulan 50 episod akan dirasmikan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Panglima Dr. Muhammad Saleh Tun Said Kruak pada pukul 7.30 malam ini di Likas. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah untuk hari ini. Untuk itu kembali bersama Redwin di Angkasa Puri. Silakan Redwin.